Early of the 16th century, the Portuguese came here and they controlled. Yes, mula matu terma nak mereka pilih kan, mula metu mak ayah jom kiri macam la. Chan sokya matu terma tada kamera kiri la mata arah dalam pasre Evan nak kiri mana kiu wa, namun ta jam bilang sambandu ini kiri dalam mula ni. Balapur tu ni terma sambandu ini.